apa yang perlu kita dapat. Yang disebut dengan kehidupan di alam barzah yang jauh lebih cantik daripada kehidupan di atas dunia yang bersifat sementara ini. Kerana barzah ini Rasulullah sebut awwalu manazil, rumah yang pertama yang kita akan mula diami dan kita akan kita akan duduki. Rasulullah sebut siapa-siapa yang dia masuk dalam kubur, dia selamat dalam kubur. Selamatlah perjalanan dia dia akan datang nanti. Samalah dia sampai kepada mahsyar dan dia berjaya sampai kepada mahsyar Allah. Tapi siapa yang masuk dalam kubur dalam keadaan celaka? Nauzubillah min dalil. Masuk dalam kubur dalam keadaan yang mengerikan. Masuk dalam kubur ni kalau kita baca dalam Al-Quran Karim banyak di kalangan umat manusia yang masuk dalam kubur dalam keadaan menakutkan dan menggerunkan. Di antaranya Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la inmalana illa ma'anlamtana innaka anta al-alimul hakim رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة واسعة فتحاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا دن ديماتيكانه ملك الله di saat mana dia mati tersebut, dia sedang melakukan kezaliman pada dirinya sendiri. Dia mati dalam keadaan berbuat dosa, mati dalam keadaan melakukan maksiat, mati dalam keadaan dia um, melanggar syariat. Bila dia masuk saja dalam kubur, mereka tanya padanya. Qalu fi ma kuntum kenapa kamu mati dalam keadaan sebegini? Lalu dia menjawab pada malaikat, qalu kunna mustad'afina fil ard. Malaikat, sesungguhnya kami di kalangan manusia yang lemah di atas dunia. Kami tak sempat nak belajar, kami tak sempat nak buat persiapan. Kami ni orang yang mustad'afina fil ard. Lalu malaikat tanya balik pada dia, Qalu alam takun ardullahi wasi'ah. Tidakkah Allah telah jadikan pada kamu ini bumi yang luas? Fatuhajiru fiha. Mengapa kamu tidak berubah sepanjang kamu hidup di atas dunia? Lalu dia terdiam. Fa'ula'ika ma'wahum jahannam. Lalu bagi mereka ini telah disediakan tempat dalam neraka jahannam dan neraka jahanam ini wasa'at masira seburuk-buruk tempat yang disediakan oleh Allah kepada mereka tersebut surah an-nisa ayat yang ke-97 tambahnya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga pada Allah di atas peluang yang masih lagi diberi oleh Allah pada kita untuk dipanjangkan umur kita di saat mana kita tahu masa yang kita berada sekarang ini di antara masa yang paling ramai manusia dimatikan oleh Allah kerana pandemik yang disebut dengan COVID-19 ini. Jumlahnya mencecah 5 juta lebih seluruh dunia semenjak berlaku pada tahun yang lepas sampailah pada saat ini di mana kematian demi kematian yang kita dengar Jumlah ini tak pernah berlaku dalam sejarah yang disebut dengan negara kita pun dengan penyakit yang berlaku ini, kematian demi kematian. Dan jumlah ini bukan sekadar sekadar dengan nama jumlah. Tetapi kita kena faham bahawa ia merupakan satu ingatan dan teguran Allah kepada kita semua. Untuk kita sentiasa hidup dan kita sentiasa dalam keadaan berbekal. Sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran Karim, Allah Subhanahu wa taala sebut iqtarabalin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Semakin dekat masa untuk di kalangan kamu dihisap amalan-amalan kamu. Tapi kamu masih lagi dalam keadaan ghaflah kamu masih lagi dalam keadaan leka. Dan juga kamu masih lagi dalam keadaan mu'ridun, berpaling daripada peringatan Allah. Ma ya'tihim rabbihim muhdathin. Tiap kali mana datang peringatan-peringatan Allah. Min rabbihim. Daripada yang datang tu bukannya satu perkara yang datang daripada orang manusia biasa tidak. Tapi daripada mir rabbihim. Daripada Tuhan kami illa istama'u kamu dengar je kamu sibuk tanya oh, siapa lagi mati siapa lagi kena covid wahum yal'abun mereka masih lagi dalam keadaan leka dalam hidup mereka mereka masih lagi sibuk bermain tidak lain kerana lahiatan qulubuhum kananya lekanya hati di kalangan mereka para hadirin yang dihormati sekalian kalau kita tanya, kenapa kita kita dalam keadaan begitu? Jawabnya kerana kita terperangkap dengan perangkap-perangkap dunia. Ramai di kalangan kita ni hidup dalam keadaan kita terleka dengan dunia sehingga kan kita tak sibuk berbicara tentang satu perkara yang jauh lebih besar dalam hidup kita. Tiap pagi kita celik mata, kita tanya, nak makan apa pagi ni? kita sibuk tanya nak ke mana hari ni. Hari ni kena masuk jabat ke tak masuk jabat. Kita fikir yang demikian je dalam hidup kita. Tak ada pun dalam pemikiran kita nak fikir, kalaulah kita bangun pagi ni, kita berada di alam barzah. Hari yang pertama kita berada di alam barzah. Macam mana suasana hari pertama kita di alam barzah? Meremang tak bulu roma kita. Bila kita duduk seorang-seorang fikir yang kita berada dalam kubur. Ada tak dalam dalam hidup kita ni kita fikir macam mana nak buat? Waktu mana kita dalam kubur seorang-seorang tiba-tiba saat tersebut dah keluar ular-ular yang banyak warna hitam di hujung kaki kita. Mula membelit kaki-kaki kita. Ada tak dalam hidup kita ni kita fikir? tentang bagaimana kita nak tolak tanah-tanah yang mula menghimpit tubuh badan kita. Kemudian menyesakkan dada kita. Pernah tak kita terfikir waktu mana kita duduk seorang-seorang begini, terfikir macam mana kita malam ketiga di alam barzah. Pernah tak terbayang dalam hidup kita saat mana kita bangun di padang mahsyar. Waktu mana kita bangun di padang mahsyar, kita terdengar-dengar nama kita dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di khalayak di khalayak manusia yang ramai macam mana kita nak buat biar kita boleh minum di telaga kawasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan macam mana kita nak lalu titian sirat pagi, pagi macam ni kita fikir pada diri kita macam mana aku nak laju waktu mana melalui titian sirat sehingga kan aku boleh masuk dalam syurga Allah dengan keadaan yang cekap dan juga pantas pada kita ini sendiri. Kalau para haniskan boleh berfikiran macam tu dan kalau kita lah tiap-tiap hari kita bangun pagi, kita boleh fikir macam tu, itu tanda kita cerdik. Manusia yang cerdik. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia gambarkan orang cerdik ni bukan orang pangkat besar. Orang cerdik ni bukan orang yang rumah dia besar. Kereta dia mewah. Orang cerdik ni bukan orang yang dia memiliki harta benda yang banyak. Tapi orang paling cerdik di kalangan kamu ni siapa? Manda nanapsah. Orang yang menyiapkan diri dia. Wa lima ba'dal maut. Dan dia akan sentiasa buat amalan untuk dia nak hidup. Lepas pada mati dia. Dia mula berfikir macam mana nak hidup lepas pada dia masuk dalam kubur nanti. Dia tak takut terhadap saat kematian dia. Yang dia takut saat mana dia nak hidup balik lepas pada dia mati nanti. Yang tu yang dia kena fikir dalam diri dia. Ni orang yang paling cerdik dalam hidup. Kita jangan jadi macam orang yang sibuk melarikan diri daripada kematian yang berlaku di kalangan masyarakat kita pada hari ini. Masyarakat kita hari ni Semua takut terhadap cerita tentang mengimati Tapi Islam dia bukan ajar supaya kita takut terhadap kematian itu Tetapi Islam dia ajar supaya Kita ni bersiap macam mana nak hidup lepas pada mati Berfikir macam mana kita nak hidup Lepas pada kita masuk dalam kubur sekejap lagi Bila kita masuk dalam kubur Lalu kubur kita menjadi taman pada taman-taman syurga Lalu kubur kita menjadi tempat yang jauh lebih indah daripada kita hidup di dunia ini. Lalu kubur kita ni menjadi luas, menjadi warna hijau yang cantik. Lapang dan selapang-lapangnya. Tanda apa dia? Tanda kita ni orang yang mula menjadi orang yang cerdik. Rasulullah sebut demikian. Aqiyah so, sunnas. Secerdik-cerdik manusia. Manus manusia cerdik ni bukan orang yang PhD dia banyak. Title dia profesor dan sebagainya tak orang yang cerdik ni orang yang hidup dia dan anafsah menyiapkan diri dia wa amila lima ba'dal maut dia mula berfikir macam mana dia nak hidup lepas pada dia mati nanti wal ajis dan orang paling bodoh di kalangan kamu siapa manittabaa hawahu orang yang hidup melayan hawa nafsu dia, dia ikut je hawa nafsu dia wa tamanna 'ala Allah dan kemudian dia letak angan-angan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, saya memulakan perbincangan kita mengenai pengembaraan ke alam barzah ini sementara para hadiskan melalui yang disebut dengan pengembaraan yang disebut dengan pengembaraan ibadah ini mari kita sama-sama fikir tentang mengenai kematian yang akan berlaku dalam hidup kita kerana di hadapan kita bukan sekadar yang disebut dengan hidup untuk di dunia ini. Tidak. Tetapi kita kena fikir macam mana nak hidup di alam yang tiga lagi alam yang besar yang di hadapan kita yang perlu kita lalui. Tiga lagi yang di hadapan kita ni dipanggil alam barzah yang kita akan sekejap lagi akan sampai. Kita baru lalui dua alam baru dalam hidup kita. Alam yang disebut kandungan ibu alam yang yang pernah kita hidup satu ketika dahulu sekarang kita hidup di alam fana alam yang hancur kulluman alaiha fan semua yang hidup ni akan akan mati akan hancur wayabqa wajhu rabbikadil jalali wal ikram yang kekal ialah Allah yang mempunyai ketinggian dan kemuliaan lepas pada ni kita akan hidup di alam ketiga alam ketiga dipanggil alam barzah lepas pada kita hidup alam barzah kita akan hidup lagi di alam yang keempat. Alam keempat dipanggil alam mahsyar. Alam yang dibangkitkan balik. Dan kita akan bangun balik. Dan alam yang kelima, yang kita akan hidup dipanggil alam sa'idun au saqiyun. Alam bahagia ataupun alam celaka. Alam syurga ataupun alam neraka. Na'udzubillah min Sampai pada alam yang kelima ni, maka di waktu tersebut kita akan disebut terus oleh para malaikat Allah masuk saja dalam syurga masuk saja dalam neraka Allah dah sebut dah awal-awal di atas dunia ini lagi Allah sebut khalidina fiha abada kekallah kamu dalam syurga sampai bila-bila sebut saja tentang neraka sama juga Allah sebut khalidina fiha abada kekal untuk selama-lamanya Adapun dunia hatta hin Allah gunakan demikian kalimah dunia seketika saja kamu akan hidup seketika saja yang kekal ialah yang disebut dengan syurga Allah ataupun nama Allah subhanahu wa taala itu sendiri para hadirin sekalian kalaulah kita nampak titik-titik jalan yang perlu kita lalui ini ataupun proses yang kita akan lalui pada masa yang akan datang nanti Maka tentulah kita ni akan mula kita berfikir yang paling utama kita kena dapat sepanjang kita hidup di atas dunia ni apa dia? Dalam hidup kita ni. Tuan-tuan cuba tanya tuan-tuan, turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap dalam hidup kita ni. Cuba kita tanya dalam hidup kita kita nak apa sebenarnya? Dalam hidup kita ni kita nak apa dia? Tiap kali mana, tiap-tiap hari berkejaran dalam hidup kita kita ni sebenarnya nak benda apa dalam hidup? Nak suruh kita semakin mudakah dalam hidup kita? Tak, kita semakin tua. Nak semakin kayakah dalam hidup? Saya tak nampak kekayaan itu menjadikan kebahagiaan pada diri kita. Nak apa dalam hidup? Kalau kita tanya di kalangan kita lah. Turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap. Kamu nak apa dalam hidup? Ada yang jawab. Saya saya ustaz, saya kejar harta ustaz. Saya turun pagi balik gelap, saya turun pagi balik malam baru sampai ke rumah. Kadang-kadang hari ni turun, minggu depan baru balik sampai ke rumah. Kadang-kadang dalam hidup kita sebelum PKP ni, dulu berbulan-bulan kadang-kadang baru sampai ke rumah balik. Tujuan apa Allah jadikan kita hidup di atas dunia ini? Hidup ni mengejar apa yang kita nak? dalam hidup kita. Ada yang jawab, nak pada harta ustaz. Saya nak biar harta biar jadi banyak. Kita tanya balik. Harta kah yang membahagiakan dan menyelamatkan kita? Waktu mana kita masuk dalam kubur sekejap lagi? Kalaulah harta menjadi nilai ukur di sisi Allah. Ini saya hinalah sahabat-sahabat Rasulullah. Hinalah di kalangan orang-orang miskin. Tetapi Allah tak muliakan orang dengan harta. Bahkan Rasulullah pesan pada diri kita Siapa yang jumpa dengan orang kaya Jangan hormat orang kaya Kerana kaya dia Rasulullah dah pesan banyak kali Siapa yang jumpa dengan orang kaya Dihormat orang kaya Kerana kekayaan orang tersebut 2 per 3 agama kamu sudah dileburkan Di sisi Allah Allah larang kita respect orang Terhadap harta dia Kerana yang kaya bukan orang Yang kaya ialah Allah Yang paling kaya atas dunia ini huwal lugani dia yakni Allah yang maha kaya kalaulah kita turun pagi balik gelap turun pagi balik gelap kita berkejaran untuk nak dapatkan yang disebutkan dengan ada yang jawab saya nak pada dalam hidup saya ni dalam hidup saya pangkat yang besar jawatan yang hebat dalam hidup saya kita tanya balik kalau begitu hinalah sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di mana pangkat dia tak besar. Hinalah mulia. Kalaulah pangkat ini menjadi kemuliaan dalam hidup. Ini saya mulialah yang disebut dengan Fir'aun. Fir'aun jauh lebih lebih besar pangkat dia dibandingkan dengan kita. Sampai Allah rakamkan dalam Al-Quran. Allah sebut perangai Fir'aun. Dia rasa besar dengan pangkat dia. Dia mengaku jadi Tuhan. Ana Rabbukumul A'la. Aku Tuhan yang paling agung. Nak sebutnya gambaran Bagaimana dalam keadaan pada diri mereka ini berkejaran untuk mendapatkan pangkat dalam hidup mereka semua. Kerana pangkat menjadi nilai ukur. Waktu mana Fir'aun ah mengaku jadi Tuhan, terkejut Iblis. Iblis terkejut. Mm -mm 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 katanya Iblis. Ada juga makhluk manusia ni yang pergi mengaku jadi Tuhan. Iblis pun tak mengaku jadi Tuhan. Nak sebutnya gambaran bagaimana nilai dalam hidup ini. Allah tak muliakan orang dengan pangkat. Kalau pangkat menjadi nilai ukur, saya Fir'aun itu jauh lebih besar daripada kita. Habis itu, yang kejaran dalam hidup kita ni, kita kejar apa? Ada yang sebut, saya kejar rupa Ustaz. Biar jadi cantik. Saya nak biar jadi sentiasa nampak cantik dalam hidup saya. Kita tanya balik. Habis itu, Bilal bin Rabah itu cantik lah. Di kalangan di kalangan sahabat-sahabat Rasulullah. Ada lagi yang teruk daripada Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah itu hitam kulit dia. Kerinting rambut dia. Tebal bibirnya. Kemudian parau suaranya. Bilal bin Rabah. Tapi, ada lagi yang lebih teruk daripada Bilal. Siapa dia? Sa'ad bin Mu'az. Radiyallahu anhu. Sa'ad bin Mu'az. Kalau dia duduk sebelah Bilal bin Rabah. Putih Bilal bin Rabah. Hitam Sa'ad bin Mu'az. Bukan hitam biasalah. Hitam metalik dia panggil demikian. Nak sebutnya hitamnya Sa'ad bin Mu'az. Tapi waktu mana dia gugur syahid, bergegar arash Allah. Menangis para malaikat Allah. Nak sebutnya kemuliaan ini bukan dengan rupa. Ada lagi yang lebih teruk daripada Sa'ad bin Mu'az. Siapa dia? Julai Bib radiyallahu anhu. Sahabat Rasulullah. Saya nak gambarkan tentang mengeluhi bagaimana ini nilai ukur dunia. Tetapi yang besar lagi yang kita kena fikir dalam hidup kita. Kita ni hidup berkejaran untuk nak dapatkan apa dalam hidup kita. Sehingga kan Allah tegur al takatsur. Sibuk kamu membanyakkan dan membanyakkan. Hatta zurtumul maqabir. Sehingga tersumbat dalam lubang kubur baru kamu nak celik mata. Sebagaimana yang disebut oleh kebanyakan ulama, annasu niyam. Manusia ni tidur ni. Kamu nampak dia berjalan tu dia tidur. Kamu nampak dia datang jabat tu dia tidur. Kamu nampak dia dalam keadaan yang dia bercakap, dia borak tu dia tidur. Fa iza mata intabahu. Bila dia terjaga daripada tidur dia, bila dia mati. Bila dia mati masuk dalam kubur, baru mula mencelikkan mata dia. Tuan, tuan kita kena tanya pada diri kita. Benda apa yang kita nak dapat dalam hidup kita? Lalu alim ulama jawab, dapatkan barzah yang indah. Waktu mana sepanjang hidup atas dunia ni, dalam hidup kita ni, yang yang paling utama dalam hidup kita, memastikan diri kita mendapat barzah yang indah seketika nanti. Kenapa? Kenapa kalau kita simpulkan saja dalam benda apa yang perlu kita dapat? Yang disebut dengan kehidupan di alam barzah yang jauh lebih cantik daripada kehidupan di atas dunia yang bersifat sementara ini. Kerana barzah ini Rasulullah sebut awalu manazil. Rumah yang pertama yang kita akan mula diami dan kita akan kita akan duduki. Rasulullah sebut siapa-siapa yang dia masuk dalam kubur, dia selamat dalam kubur. Selamatlah perjalanan dia dia akan datang nanti. Selamatlah dia sampai kepada mahsyar dan dia berjaya sampai kepada mahsyar Allah. Tapi siapa yang masuk dalam kubur dalam keadaan celaka, Na'udzubillah min dalik. Masuk dalam kubur dalam keadaan yang mengerikan. Masuk dalam kubur ni, kalau kita baca dalam Al-Quran Karim, banyak di kalangan umat manusia yang masuk dalam kubur dalam keadaan menakutkan dan menggerunkan. Di antaranya, ayat yang saya baca di awal-awal sebentar tadi. Ayat yang Allah cerita tentang mengenai bila manusia dimasukkan ke dalam kubur. Inna alladhina tawfahumul zalimi anfusihim. Orang yang dimatikan oleh Malaikat Allah. Di saat mana dia mati dalam keadaan dia sedang melakukan kezaliman pada dirinya sendiri. Pelik kan? Kita tanya ada juga ke orang yang buat zalim pada diri sendiri Ustaz? Bersepah di kalangan kita. Orang yang dengar azan. Dia tidak berkejaran untuk salat. Orang ni sedang buat zalim pada diri sendiri. Orang yang ada orang alim di sekitar dia. Dia tak ambil manfaat daripada kealiman dan kewarakan orang tersebut. Maka orang ni sedang buat zalim pada dirinya sendiri. Orang yang dia boleh baca Quran. Tiba-tiba dia tak boleh baca Quran. Dia mati dalam keadaan tak boleh baca Quran. Dia mati sedang buat zalim pada dirinya sendiri. Dia tak boleh sebut padan muka ayah aku. Kerana ayah aku tak ajar aku baca Quran. Padan muka mak aku. Kerana Mak aku tak mengajar aku baca Quran. Dia tak boleh sebut. Bila orang azan, dia dia tak datang semayang berjemaah saat mana dia boleh. Tiba-tiba dia tak semayang. Di saat demikian, dia tak boleh sebut. Padan muka Tok Bilal, aku tak datang semayang berjemaah. Dia tak boleh sebut demikian. Dia kena sebut padan muka aku. Kerana aku tak buat benda yang demikian. Peluang yang dia ada, kemudian kesempatan yang kita ada, tiba-tiba kita tak buat benda yang kita dapat. Kita sedang buat zalim pada diri kita sendiri. Yang, yang ni, yang, yang disebut dengan orang-orang yang ada peluang dia berbuat kebaikan. Tiba-tiba ada juga satu golongan lagi yang buat zalim pada diri sendiri. Dia dia dilarang daripada buat benda demikian. Tiba-tiba yang dilarang itulah yang dilakukan dalam hidup dia. Dia sedang buat zalim pada diri dia sendiri. Orang yang makan rasuah. Orang yang buat klaim palsu. Orang yang buat makap harga Orang yang dia dia mati di saat mana dia sedang buat zalim pada diri dia sendiri. Ini golongan yang tam. Yang masuk dalam kubur dalam keadaan penuh penyesalan menghadap depan Allah. Masuk dalam kubur mereka tanya terus. Qalu fi makuntum. Kenapa kamu mati macam ni? Kenapa mati dalam poket ada nombor ekor ni? Kenapa? Kenapa mati dalam handphone kamu penuh dengan bahan lucah yang kamu layari? Kenapa kamu mati dalam keadaan demikian? Qalu fi ma kuntum. Mereka tanya, kenapa kamu ditengking oleh mereka? Kenapa mati macam ni? Orang lain mati elok-elok, kamu mati dalam keadaan buat zalim pada diri kamu. Dia jawab, qalu kunna mustad'afina fil ard. Mereka kami senang bahasanya kami ni orang yang tak sempat malaikat. Mati dalam keadaan tak belajar, mati dalam keadaan tak boleh baca Quran. Saya sebut banyak kali ni. Puak kuasa ni jangan ada seorang pun yang tak boleh baca Quran. Kalau puak kuasa jabatan agama Islam tak boleh baca Quran, pastikan kalian tak boleh kalian umur kalian panjang-panjang dan tak mati-mati. Kalian jangan mati di saat mana kalian tak boleh baca Quran. Kalian mati di saat mana kalian tak boleh baca Quran. Kalian masuk saja dalam kubur, confirm-confirm tak lepas menghadap depan Allah. Tak lepas, mengadap depan Allah. Mereka tanya terus, Quran boleh baca Quran? Bro, bro, boleh baca bro. Quran boleh baca? Tak boleh, Mereka. Kenapa kamu tak boleh baca Quran? Mereka tanya, kenapa kamu tak boleh baca Quran? Kamu Quran tak boleh baca? Tak boleh baca, Mereka. Dia jawab, tak boleh baca. Kenapa tak boleh baca? Kuna mustad'afina fil ar. Kami orang lemah di atas dunia. Tergagak-gagak, gagak-gagak, tak boleh baca. Quran tak boleh baca. Tak boleh malaikat. WhatsApp, WhatsApp boleh dia jawab. WhatsApp boleh baca, Quran tak boleh baca. Tiap-tiap hari update Facebook. Tiap-tiap hari boleh baca Instagram. Tiap-tiap masa dia boleh buat yang lain tapi ayat Allah dia tak boleh baca. Masuk saja dalam kubur, malaikat tanya, "Kenapa kamu mati macam ni?" Mati dalam keadaan melakukan dosa pada diri kamu sendiri. Yang kita sentiasa sebut, Rabbi inni zalam tu nafsi li. ya Allah aku sentiasa buat zalim pada diri aku sendiri tolong ampunkan dosaku lalu malaikat malaikat cerita waktu mana masuk saja mereka dalam keadaan golongan yang pertama ni masuk dalam kubur ni ni kalangan orang Islam je saya sebut ni orang yang dia dalam keadaan yang dia buat khianat pada diri dia sendiri malaikat tanya balik pada dia kenapa kamu tak boleh buat? kamu mati begini dia jawab kunna mustad'afin fil ar kami orang lemah di atas dunia mereka tanya balik qalu alam takun ardullah wasi'ah tidakkah Allah telah jadikan pada kamu bumi yang luas pada di kamu eh bumi ni sempit sangat ke untuk kamu nak berubah dalam hidup kamu fatuha fiha mengapa kamu tidak berhijrah waktu mana kamu hidup di atas dunia dahulu lalu dalam keadaan mekan dia terdiam tak boleh jawab ini mereka jawab faulaika ma'wahum jahannam. Bagi mereka itu disediakan tempat dalam neraka jahannam. Wasa'at masira dan neraka jahannam ini sebuah tempat yang disediakan oleh Allah pada mereka. Ini kumpulan yang pertama tuan-tuan. Yang masuk dalam barzah orang Islam. Mati dalam keadaan yang buat zalim pada diri sendiri. Kumpulan yang kedua. Dalam Al-Quran dalam surah Al-An'am ayat yang ke-44. Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita orang Islam yang jenis degil. Degil sepanjang dia hidup di atas dunia ni, ketegak katanya orang Kedah. Yang jenis keras kepala dalam hidup dia. Yang jenis ani dan yang jenis keras dalam hidup dia. Tak peduli nasihat-nasihat. Tak dengar teguran-teguran. Allah bagi teguran dalam hidup dia, dia tak peduli dalam hidup dia. Falamma nasu ma zukkiru bihi ketika mana mereka melupakan segala peringatan Allah. Allah dah bagi peringatan yang paling besar yang Allah sedang bagi peringatan sekarang COVID. Ni COVID ni satu lempangan Allah kepada tubuh badan setiap di kalangan kita. Semua kena tampar pada Allah. Bahasa yang mudahnya kita nak sebut Allah sedang tegur. Falamma nasu <Susur> ma zukiru bih. Mereka tetap lupa segala peringatan Allah. Allah cerita orang macam ni Fatahna alaihim abwaba kulla syait. Mula aku buka segala pintu maksiat yang diingin lakukan dalam hidup dia. Berhati-hati tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak semayang, tiba-tiba tuan-tuan semakin kaya. Berhati-hati tuan-tuan. Kalau tuan-tuan buat maksiat, tapi semakin gagah tubuh badan kita. Berhati tuan-tuan. Tuan-tuan sedang diistidraj di saat tersebut. Allah dah mula, Fatahna alaihim abwa bakullah syait. Dia minum agak, tapi tak mabuk. Dia berzina, tapi tak kena AIDS. Dia melakukan maksiat dalam hidup dia, tak ada teguran Allah. Dah buka dah. Segala pintu maksiat yang dia nak buat tersebut, dia mula dapat-dapat. Sampai bila? Hatta iza farihu. Yang lebih bahaya lagi, dia semakin gembira dengan maksiat yang dilakukan di atas dunia. Dia seronok dengan maksiat yang dilakukan di atas dunia. Bila dia seronok dengan maksiat yang dilakukan di atas dunia ini Tengah-tengah rasa seronok Hatta iza farihu bima'u tu Tengah-tengah dia rasa seronok dengan maksiat yang dilakukan Tak ada teguran Tak ada apa-apa pun peringatan untuk dia Allah jadikan Akhaznya hum bagtatan Aku rentak nyawa dia dalam keadaan mengejut Mati Tengah-tengah minum arak Mati tengah-tengah berzinah Mati tengah-tengah melakukan maksiat kami rentak nyawa dia dalam keadaan mengejut. Di waktu itu dia tercengang-cengang menghadap di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia masuk saja dalam kubur. Hari pertama dia masuk tu, tak je jenazah dia dalam kubur. Hadap muka ke kiblat, nampak bau tanah depan muka. Dengar suara bawah telinga kanan dia. Sama datang, wahai hamba Allah. Sekejap lagi kamu akan lihat Bagaimana aku akan lakukan pada kamu Tanah kubur Seksyen 21 tu bercakap Nak sebutnya gambaran demikian Tanah kubur kita ni bercakap Setiap tanah kubur tu bercakap Sekejap lagi kamu akan lihat Bagaimana aku lakukan pada kamu Sekejap lagi Kemudian dalam keadaan demikian Bunyi Orang tutup je liat lahak dia Kedengaran tanah-tanah Yang jatuh di atas tubuh badan dia Sampai para lutut je. Sampai para lutut je. Waktu tersebut, mulut masing-masing sebut, Qala Rabbir Ji'un. Melekat, boleh tak bagi tahu pada Allah, saya nak hidup balik. Bagi tahu pada pada Allah, Qala Rabbir Ji'un. Bagilah peluang, saya nak hidup balik di atas dunia. Kenapa nak hidup balik? La'alli a'malu salihan fi ma Kalau saya boleh hidup balik, saya nak saya nak buat balik amalan soleh yang saya tertinggal malaikat. Bagi tahu pada malaikat, malaikat bagi tahu pada Allah saya nak hidup. Meraung dia dalam kubur. Bagi tahu malaikat, tolong malaikat. Bagi tahu pada Allah saya nak hidup balik. Malaikat jawab balik, "Kalla, jangan harap kamu boleh hidup balik. Innaha kalimatun huwa qailuha." Mulut je sebut yang kata kamu nak hidup, nak hidup. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Sedangkan di belakang kamu, kamu akan mula melalui saat barzah. Sampai kamu dibangkitkan balik di pada mahsyar Allah subhanahu wa ta'ala nanti. Ini suasana barzah bagi orang Islam. Yang yang dalam keadaan yang dia tak buat persiapan sepanjang dia hidup. Untuk pengembaraan dia yang jauh lebih besar di alam barzah itu sendiri. Saya harap tak ada seorang pun di kalangan kita terjadi demikian. Di kalangan kita kumpulan yang ketiga yang masuk dalam kubur dalam keadaan penuh penyesalan masuk di alam barzakh yang penuh penyesalan saya sebut yang pertama orang mati dalam keadaan buat zalim pada diri sendiri yang kedua orang yang melanggar syariat Allah terang-terang yang dilanggar dalam perintah Allah Subhanahu wa taala kumpulan yang ketiga yang diceritakan dalam surah al-kahfi ayat 103 hingga sampai akhir di, di kalangan orang yang sesat sepanjang hidup di atas dunia. Kul hal nunabbi'ukum bil akhsarin a'mala. Masuk saja dalam kubur, orang letak je jenazah dia, hadap muka dia ke kiblat, kemudian bangun tanah depan muka dia tu, dia nampak di hujung kaki dia dua orang malaikat muka dan nakir warna hitam kebiru-biruan yang nak memulakan perjalanan hidup dia. Tiba-tiba di saat mana orang dah tutup, lihatlah hak dia, dah mula sampai parah lutut je. Tanah dikebumikan pada jasad dia tersebut, berdiri melekat muka dan nakir di hadapan muka dia. Lalu melekat muka dan, muka dan nakir, mula halau salat dia. Mula halau zakat dia. Mula halau haji dia, dia mula cari amalan-amalan dia. Dia pandang kanan, dia pandang kiri, belakang, depan, atas, bawah. Tiba-tiba kosong amalan dia menghadap depan Allah. Dia tak semayang ke? Dia semayang. Dia tak puasa ke? Dia puasa. Dia tak zakat ke di atas dunia? Dia zakat. Dia zakat. Dia tak buat haji ke? Kenapa yang jadi kosong ni? Kenapa jadi kosong? Amalan dia tersebut. Allah cerita dalam surah Al-Kahfi. Kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Alladhi nadalla sa'yuhum fil hayati dunya. Orang yang membiarkan diri dia sesat sepanjang dia hidup di atas dunia. Dia tak tahu jalan hidup ni. Sebab so, tiap, tiap, hari mulut kita ni, tiap kali mana solat, mesti kita sebut. Kita ni mesti baca, eh dinasiratul mustaqim. Tak berhenti lagi lah. Semenjak daripada kita kecil dahulu, sampai hari ni semayang, mesti kita sebut, eh dinasiratul mustaqim. Ya Allah tolong bimbingkanlah kami ke jalan yang lurus. Kenapa kita kena sebut demikian? Kerana tiap-tiap hari ini boleh tergelincir, jalan hidup kita menjadi sesat. Kat mana kita sesat? Kita tanya, bila saya sesat ustaz? Sampai kosong amalan alladheena dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunnah. Mereka menyangka mereka dah berbuat amalan yang cantik di atas dunia. Tapi amalan dia Allah Subhanahu Wa Taala sebut ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i fa habitat a'maluhum fala nuqima lahum yawmal qiyamati wazna Allah cerita hancur lebu amalan-amalan dia sesat dia tersesat dalam hidup dia Allah tak terima amalan dia Tuan-tuan biasa kan dengar hadis Rasulullah sebut berapa ramai orang yang puasa tapi kosong amalan dia. Berapa ramai orang bangun tahajud tapi tak diterima tahajud dia. Berapa ramai orang yang buat haji, tapi haji dia tidak jadi haji mabrur. Haji dia haji yang tertolak. Ini kenapa ni? Kerana menjadi kosong amalan. Di mana kita boleh jadi kosong amalan dalam hidup kita ni? yang yang digambarkan oleh Allah Subhanahu SWT, yang gambaran tentang keadaan yang demikian pada kita, yang berada dalam barzah ini. Ulama-ulama jawab, kerana yang pertama, sesatnya pada pegangan akidah kita kepada Allah. Keyakinan hidup pada Allah. Saya nak sebut pada sahabat-sahabat lah yang berada di jawatan agama Islam ni. Sesat akidah ini bukannya hanya yang disebut dengan kepahaman kepada ajaran sesat itu saja tidak. Tetapi meyakini selain daripada Islam dianggap sesat. Meyakini selain daripada Islam termasuk percaya pada nasionalis. Termasuk dengan pahaman sekularis. Terha termasuk dengan pahaman yang disebut dengan pragmatis. Ism-ism yang dibawa dan dicipta oleh manusia untuk dijadikan pegangan. Apatah lagi Islam liberal yang digambarkan ini. Nak sebutnya, ni ajaran sesat. Yang kita kena faham, kalau kita beriktikad dengan pegangan tersebut, kita akan hancur lebu amalan-amalan kita. Hancur lebu yang disebut dengan masuk dalam kubur nanti kosong amalan menghadap di hadapan Allah. Masuk depan, masuk dalam kubur je. Malaikat malaikat tanya terus, "Ma rabbuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma wa ma wa ma?" Ditanya soalan demikian. Antara tanya, "Wa ma dinuka?" Agama kamu apa? Kalau kita campur di antara Islam sikit, nasionalis sikit. Islam sikit, kapitalis sikit. Islam sikit, sosialis sikit. Antapun Islam sikit, liberal sikit. Islam tak boleh demikian. Bila sebut Islam, udkhulu fisil mikafah. Masuk Islam semua sekali. Dalam Islam ni, tak ada lagi yang lain. Tak boleh nak digabung dengan yang lain. Campur dengan yang lain dia, pahaman yang lain dia, maka kosong amalan kita. Tak diterima di sisi Allah. Hancur lebur yang disebut dengan pahala-pahala yang patut kita dapat. Jangan jangan percaya dengan nasionalis. Dia tak boleh tolong kita dalam kubur. Jangan percaya dengan sekularis. Dia tak boleh bantu kita dalam kubur. Jangan percaya dengan liberalis. Dia akan menjahannamkan kita. Jangan percaya dengan syiah yang dia akan merosakkan kita. Semua ni akan menyebabkan kosong amalan bila kita terlibat dengan pahaman-pahaman demikian. Yang pertama yang menyebabkan rosak yang disebut dengan hancur lebur amalan-amalan yang tam. Yang kedua, yang kedua di sudut yang jadi kosong di sudut ibadah kita. Ibadah yang kosong macam mana sembahyang orang kita tak jaga solat dia. Solat di kalangan kita ramai orang kita tak jaga solat. Menghancurkan yang disebutkan dengan pahala-pahala yang patut dia dapat. Setiap kali mana kita lepas solat, Solat ni akan keluar daripada tuwanan kita. Rasulullah sebab demikian. Solat ni akan baca dua je doa. Salah satu doa ni akan baca. Hafazakallahu kama hafaztani. Mudah-mudahan Allah jaga kamu sebagaimana kamu jaga saya. Ataupun dayyakallahu kama dayyatani. Celaka dan bangsatlah kamu sebagaimana kamu telah mencelakakan aku. Solat ni akan mengenyuk renyukkan badan dia tuwanan dia. Dia akan pukul-pukul bagi kepala tubuh badan orang yang solat dalam keadaan yang sia-sia sebentar tadi. Solat dia menjadi kosong. Solat dia menjadi kosong. Demikian amalan yang lain yang mengosongkan yang disebutkan dengan pada diri kita ni yang kedua yang menyebabkan kita ni jadi rosak bila kita tak dapat baca al-Quran, tak faham al-Quran dan kita tak memahami dan kita tak hidup dengan al-Quran. Yang ketiga kita menjadi tamak terhadap dunia dengan berebut harta di kalangan kita sehingga kan kita sibuk mengumpulkan harta kumpul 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 harta kita kita tinggal di atas dunia kita masuk dalam kubur seorang-seorang meninggalkan harta yang banyak di atas dunia sedangkan kita kena jawab terhadap kita, harta kita min aina tasabahu wa fi ma anfaqahu daripada mana kamu dapat harta tersebut dan ke mana kamu belanjakan harta tersebut ini yang kedua yang ketiga di antara amalan yang boleh menghancurkan pahala-pahala kita Masuk dalam kubur Yang menyebabkan kosong amalan kita Yang ketiga disebut akhlak Buruknya akhlak terhadap diri kita Kita rosak diri kita sendiri Akhlak diri Dia panggil kita jaga kita Sepatutnya demikian Tapi kita tak jaga kita Kita buat kianat pada diri kita sendiri Kita dah bangun dah tak? Bangun dah malam Sepatutnya kita bolehlah semayang sunat dua rakaat Tak kita bangun pergi buang air Kodoh hajat saja Kemudian kita tidur balik Kita buat zalim pada diri kita sendiri Allah dah bagi dah peluang Dah lalu dah tabung derma depan kita Tapi kita tak ambil peluang untuk nak masukkan Duit kita, harta kita dalam tabung derma tersebut Maknanya kamu buat zalim pada diri kamu sendiri Kamu buat kianat pada diri kamu Yang sepatutnya Kamu berhak untuk jaga diri kamu Tapi kamu sibuk melakukan kezaliman pada diri kamu kamu buka aurat kamu dedahkan aurat kamu tunjuk yang disebut dengan rambut kamu yang disebut dengan apa dia tubuh badan kamu kamu tunjuk aurat kamu di waktu tersebut kamu buat zalim pada diri kamu kamu buat kianat pada diri kamu sendiri orang perempuan orang lelaki dia mendedahkan aurat dia di antara lutut sampai pada pusat dia buat zalim pada diri dia sendiri ini gambaran khianatnya akhlak dalam tu badan seorang. Yang kedua, akhlak kita buruk terhadap yang disebut dengan ibu dan ayah kita. Kebanyakan orang lelaki yang masuk dalam kubur, dia menyesal kerana dia tak jaga hubungan dia dengan mak dan ayah dia. Kenapa? Perangai orang lelaki ni, semakin dia berkeluarga, semakin dia sibuk nak jaga hati isteri dan anak-anak dia. Dia tak sibuk nak jaga hati mak dan ayah dia. Yang ni kebanyakan orang lelaki terjadi. Nak sebutnya gambaran. Lagi kita berkeluarga, lagi kita nak serah pada orang lain, mak dan ayah kita. Padahal mak dan ayah kita tu tanggungjawab kita. Mak kita, ayah kita, mak mertua dan ayah mertua kita. Sepatutnya menjadi tanggungjawab kita. Berebut untuk nak jaga. Tapi tak. Kita rela menipu mak ayah kita. Kita rela menyinggung hati mak ayah kita. Semata-mata nak jaga hati isteri dan nak jaga hati anak-anak. Yang ni yang menyebabkan kerosakan di kalangan kita. Saya nak sebut tak akan masuk syurga. Siapa yang melakukan demikian? Dia masuk dalam kubur, dia menyesal. Dia menyesal, tengok kosong amalan dia. Kerana buruknya hubungan dia dengan mak dan ayah dia. Manakala orang perempuan, buruknya hubungan kalian dengan suami kalian. Suami terasa hati. Kalau orang lelaki, mak dan ayah terasa hati. Manakala orang perempuan, di kalangan kebanyakan orang perempuan, dia men dia menyakitkan hati suami masing-masing. Suami ni dia tak sebut, dia tak sebut, dia diam je. Dia diam, dia simpan dalam hati. Orang lelaki ni perangai dia macam tu. Belum kahwin banyak mulut orang lelaki. Dah kahwin, mulut dia disimpan dalam hati. Tu penyakit orang lelaki. Orang perempuan sebelum kahwin tak ada mulut. Dah kahwin, mulut letak kat mulut dia panggil. dia letak mulut kat mulut. Di waktu itu dia menyakitkan hati suami dia. Dalam tak sedar. Dia menyakitkan hati suami dia. Suami dia simpan. Sejak daripada perkahwinan. Hari pertama perkahwinan. Sampailah. Pada pada saat mana dia menghadap depan Allah. Suami dia tersinggung. Apakah kalian ingat. Kalian boleh masuk dalam syurga Allah. Di saat mana. Suami kalian tidak reda pada kalian. Suami kalian terasa hati dengan kalian. Baca dalam kitab-kitab ajar cerita tentang munib sikap ini menyebabkan hancur amalan di kalangan kita. Dua, yang ketiga tak jaga hati anak yatim dan orang miskin serta jiran tetangga. Jiran kita sakit hati. Jiran kita ni sampai angkat bendera putih senang cerita. Bagi tahu pada orang yang sesungguhnya saya mempunyai jiran tapi jiran yang tak peduli pada kami. Kalaupun kami ni susah Kalaupun kami dalam keadaan payah, bolehlah dapat pertolongan sekali-sekala. Tapi untuk dia berjaga, untuk bersama dengan kami su terlalu sukar. Jiran-jiran bagi tahu pada orang ramai. Di saat mana demikian. Sebab so, saya sebut, kalau mana orang yang angkat bendera putih ni, saya tulis. Dalam tulisan saya dahulu, kalian bila kalian angkat tulis, bendera putih, artinya kalian sedang mengatakan jiran kalian tak ambil berat terhadap kalian. Kalian tak jaga hati jiran kalian. Kemudian di saat kalian mengangkat bendera putih, di saat tersebut kalian sedang buat apa dia? Kalian bagi tahu pada masjid di kawasan kalian tak peduli pun pada kalian. Kalian bagi tahu pada yang disebut dengan disebut dengan pemimpin kawasan kalian tak peduli pun pada kalian. Pejabat agama pun tak peduli pada kalian. Yang ada ini sendiri. Lalu kalian pun angkat bendera putih. Ini bahaya di kalangan kita. Jangan terjadi sampai tahap demikian sesama kita. Dalam Islam, Islam suruh ambil berat terhadap jiran tetangga. Anak yatim dan juga orang miskin. Yang disebut dalam Al-Quran, Ar-ra'ayta alladhi yukadzibu biddin. Fazalika alladhi yadu'ul yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ini gambaran demikian. Ini kumpulan, tiga kumpulan yang besar. Yang masuk dalam kubur. Yang menyebabkan mulut masing-masing sebut. Saya nak hidup balik. Saya nak hidup balik. Tetapi jadilah kumpulan yang keempat. Yang saya nak sebut hari ini, bila masuk saja dalam kubur, mereka tanya pada dia, nak hidup balik? Tak nak. Tak nak dah hidup. Siapa dia? Orang mukmin. Siapa orang ni yang disebut dalam Al-Quran Karim, bila dekat nak mati, mulut mereka, mereka ni sentiasa diingatkan oleh mereka. Allah takhafu. Walah tahzanu. Kamu jangan takut. Kamu jangan bimbang wa abshiru bil jannati allati kuntumtu tu'adun kabar gembira terhadap pada di kamu kerana syurga Allah sedang tersedia untuk di kamu bila letak saja dalam kubur mereka tanya soalan dia jawab tanyaan mereka itu jawab sekejap tak sampai lima minit selesai sesak jawab mereka Rasulullah cerita jenazah dia dipegang kemudian diheret disandar di dinding kubur dinding kubur tu meluruk kain kapan turun sampai ke bawah dia pun tengok. Dia tengok kain kapan tersebut. Dia sebut, aku mati dah mati. Kemudian datang melekat. Melekat mula datang. Kemudian, kubur dia jadi lapang. Luas kubur dia. Rasulullah sebut, paling-paling sempit. Paling-paling sempit kubur orang mukmin. Dia tanya, jawab terbuka. Jawab terbuka. Paling sempit, 60 hasta. Rasulullah sebut 60 hasta. Berubah menjadi warna hijau yang cantik. Kubur dia menjadi warna hijau yang cantik. Kemudian tumbuh rumput-rumput yang warna hijau. wangi ni bau Bawang rehan daripada syurga firdaus Allah. Kemudian dia tak akan, dia nampak panjang, luas. Kemudian nampak ujung, tempat dia dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Bila dia nampak tempat dalam syurga Allah, malaikat tarik ke badan dia. Lalu malaikat, malaikat tunjuk saat mana matahari terbenam pada hari pertama di alam barzah. Bila mereka tunjuk saja, mereka sebut. Cuba tengok tu. Cuba tengok tu matahari terbenam. Hari yang pertama kamu berada di alam barzah. Dan disebut dalam kitab Imam Qurtubi Rahimallah. Cerita gambaran keadaan demikian. Kemudian, dia pun terus terbingkah bangun. Melekat. Aku tak semayang sah lagi melekat. Disebut. Tak semayang sah lagi. Lalu mereka jawab, La salatalaka. Wala, wala salatalaka. Wala hajjatalaka. Wala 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 walakin nūmuka kal-arūsa tak ada dah untuk kamu tak ada dah haji untuk kamu tak ada dah puasa untuk kamu tetapi tidurlah bagaikan malam pengantin baru untuk di kamu pada malam jam tamu kamu berada di alam barzah ini malaikat tanya dia hamba Allah Allah tanya kepada Allah tanya kepada kamu kamu nak hidup balik tak semua jawab tak nak tak nak rasulullah kata tak ada seorang pun orang mukmin yang dia masuk dalam kubur dia nak hidup balik di atas dunia dia nak hidup balik atas dunia bila dia masuk saja dalam kubur semua tanya nak hidup tak nak kecuali orang mati syahid orang mati syahid dia tanya kenapa kamu nak hidup balik tak sakit mati tak ada rasa sakit kematian manakala orang mukmin yang lain dia tanya kenapa tak nak sakit sakarat itu terbawa-bawa sampai ke dalam kubur terasa tengiang-ngiang saat mana berada walaupun menjadi ahli syurga tetapi terasa saat itu Sakara itu membebankan sangat sehingga terbawa-bawa ke dalam kubur dan kami dah nampak tempat kami dalam syurga Allah lalu jadilah kuburnya di antara taman pada taman-taman syurga saya sekadar gambarkan yang ni lebih kurang sejam kita bercakap pada pagi ni untuk nak gambarkan di kalangan orang mukmin yang masuk dalam syurga masuk dalam kubur ini mudah-mudahan semua penguasa pegawai, pegawai yang hadir pada hari ini insya-Allah di kalangan ahli syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berjanji sesama kita agar hidup kita ini untuk kita dapatkan ganjaran itu dan kalau ada di kalangan kita yang tak dapat lalu kita berubah, kita mula kita saling tarik menarik di kalangan sahabat-sahabat kita untuk dapatkan nikmat yang disebut dengan hari pertama kita berada di alam barzah dan hari-hari yang seterusnya tersebut memerlukan masa yang panjang untuk kita cerita balik tentang bagaimana hari-hari berada di alam barzah yang perlu kita lalui pada saat mana sebelum dibangkitkan balik di pada mahsyar Allah nanti. Saya dipahamkan tuan-tuan banyak lagi kerja dan saya diminta untuk cakap lebih kurang sejam ini saja. Mudah-mudahan Allah jadikan pertemuan kita ini pertemuan yang diberkati dan dirahmati di sisi Allah. Terima kasih di atas peluang yang diberi pada saya dan terima kasih di atas kesempatan tuan-tuan bersama pada saat ini kita mohon pada Allah agar Allah jadikan kita semua di kalangan hamba-hamba Allah yang saleh. aku qul hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahummaghfir dzunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayani sagira wa lil jami'in muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ya allah ya tuhan kami kami diuji dengan ujian yang berat seberat ini ya allah ujian covid 19 ini ya allah merupakan ujian yang paling berat yang kami lalui bersama ya allah kami tadahkan tangan ya allah agar kamu ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Dosa besar kami dan dosa kecil kami ya Allah. Dosa yang sengaja dan dosa yang tidak sengaja kami lakukan ya Allah. Dosa-dosa yang yang pernah kami lakukan dalam keadaan kejahilan kami ya Allah dan dosa yang pernah kami lakukan dalam keadaan kesedaran kami ya Allah. Namun ya Allah, rahmat kamu mengatasi daripada kemarahan kamu ya Allah. Ampunkanlah dosa kami ini ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba kamu yang teguh imannya, Ya Allah. Mantap keyakinan kami terhadap agama kamu, Ya Allah. Jauhkanlah perasaan ragu-ragu yang timbul dalam jiwa kami ini, Ya Allah. Kepada agama kamu itu, Ya Allah. Ikatkanlah ikatan ukhuwah sesama kami, Ya Allah. Jadikanlah kami hamba kamu yang seikhlas mungkin dalam melaksanakan tanggungjawab kami ini, Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami kami merupakan benteng-benteng dalam mempertahankan agama kamu ya Allah di jabatan agama Islam ini ya Allah kami pohon pada kamu ya Allah agar kamu jadikan kami hamba kamu yang mentaati perintah kamu ya Allah jauhkanlah kami dengan ujian yang tidak mampu untuk kami tanggung ya Allah terutama ujian-ujian kebendaan ya Allah ujian-ujian yang mampu merosakkan iman kami ini ya Allah Jauhkanlah kami daripada ujian-ujian yang demikian, Ya Allah. Bahagiakanlah kehidupan kami berkeluarga, Ya Allah. Rahmatilah kehidupan kami dan anak-anak kami, Ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami anak-anak yang salih, Ya Allah. Zuriat kami zuriat yang salih dan salihah, Ya Allah. Bermudahkanlah anak-anak kami untuk menuntut ilmu agama kamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-hamba kamu yang membawa pulang rezeki-rezeki yang halal, Ya Allah. Jauhkanlah kami daripada membawa harta kami rezeki yang yang tidak diberkati di sisi kamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami izinkan bibir kami menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di akhir perjalanan hidup kami nanti ya Allah. Saat terbujur kaku jenazah kami nanti ya Allah. Kamu ampunkanlah dosa kami ya Allah. Saat dimandikan jenazah kami nanti ya Allah kamu gugur kalah dosa kami dengan guguran air rinjis tua dan kami itu ya Allah saat mana dikapankan jenazah kami nanti ya Allah kamu putihkanlah amalan kami ya Allah lebih putih daripada kain kapan yang balut jasad kami itu ya Allah saat mana kami mula untuk disolatkan nanti ya Allah pilihlah anak kami yang paling soleh ya Allah ia akan mengimamkan solat jenazah kami ya Allah ia akan mengusung jenazah kami nanti ya Allah yang akan membawa kami ke liang lahat nanti ya Allah. Di kala mana diturunkan jenazah kami ke barzah nanti ya Allah, kamu wangikanlah kubur kami ya Allah. Kamu lapangkanlah kubur kami nanti ya Allah. Kamu jadikanlah kubur kami di antar taman pada taman-taman syurga ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, di malam tama kami di barzah nanti ya Allah, ketemukanlah kami dengan arwah ayah kami ya Allah. Arwah datuk nenek moyang kami ya Allah arwah pasangan hidup kami ya Allah arwah anak-anak kami ya Allah yang telah meninggal dunia sebelum daripada kami di illiyin ya Allah saat ber saat sebegini ya Allah kerinduan itu sering kali bertandang dalam hidup kami ya Allah rindu saat kami membesar di atas dukungan arwah ayah kami dahulu ya Allah rindu saat kami tertidur di atas riba'an mereka dahulu ya Allah rindu ya Allah saat di malam hari kami bangun mendengar tangisan dan esakan arwah ayah kami, Ya Allah. Memohon keampunan pada kamu, Ya Allah. Rindu, Ya Allah. Kamulah yang mengetahui betapa rindunya kami pada mereka yang telah meninggal dunia itu, Ya Allah. Jadikanlah saat ini, Ya Allah. Di antara saat-saat bahagia mereka, Ya Allah. Kamu lapangkanlah kubur mereka, Ya Allah. Kamu jadikan kubur mereka di antara taman pada taman-taman syurga, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Ampunkanlah dosa kami terhadap kedua ibu bapa kami ya Allah. Khususnya dosa kami terhadap ibu kami ya Allah. Seketika dahulu ya Allah, kami mengakui kami pernah bercakap kasar di hadapan ibu kami ya Allah. Kami pernah ya Allah, meninggikan suara di hadapan ibu kami ya Allah. Kami pernah ya Allah, membentak-bentak kata-kata ibu kami ya Allah. Kami pernah ya Allah, menghempaskan pintu di saat mana nama kami dipanggil dan dipanggil oleh ibu kami, Ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan demikian, Ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hati ibu kami, Ya Allah. Kami pernah melihat air mata ibu kami mengalir lesu di pipinya itu, Ya Allah. Ampunkan kami, Ya Allah. Kami tidak sengaja, Ya Allah. Ya Allah, kerana dosa-dosa itu kah pula, Ya Allah. Ia menyebabkan hidup kami ini menjadi sebegini, Ya Allah. Kerana dosa-dosa itu kah, Ya Allah yang menyebabkan hidup kekeluargaan kami sering kali berantakan ya Allah. Kerana dosa-dosa itu kah ya Allah. Hilangnya rahmat kamu dalam kekeluargaan kami ya Allah. Kerana dosa-dosa itu kah pula ya Allah. Hati kami menjadi sekeras batu ini ya Allah. Kerana dosa-dosa itu kah pula ya Allah. Yang menyebabkan kami kami sukar untuk bangun di penghujung malam ya Allah. Kerana kerana dosa-dosa itu kah pula ya Allah. Ia menyebabkan doa-doa kami tidak didengari lagi di sisi kamu, Ya Allah. Ya Allah, seburuk mana pun kami ini, Ya Allah. Sejahat mana pun kami ini, Ya Allah. Sekeji mana pun kami ini, Ya Allah. Sejijik mana pun dosa-dosa yang pernah kami lakukan di dunia ini, Ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu, Ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu, Ya Allah. Pada siapa lagi kami mampu mengadu doa ini, Ya Allah. يا <applause> الله يا اكرم الاكرمين برحمتك نستغيث يا اكرم الاكرمين برحمتك نستغيث أغثنا يا رب اريسنا يا رب يا رب ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين